Hi everyone, I'm sure all of you are working from home right now, and sometimes when you're at home you have to have meetings with your team, and also you have back-to-back meetings as well. So what kind of tudung should we wear when we have online meetings with the team? One of the tudung that is really fast and easy to use is of course our UMMA Azra-Semi Instant Scarf. It is still our classic tudung that we sell and is still crowd's favorite until today. Okay, so untuk Azra-Semi Instant ni, dia memang datang attached dengan the chiffon scarf, and the inner is cotton lycra. Okay, untuk tudung ni memang senang sangat nak pakai. Jadi kadang kalau kita memang nak kena meeting secepat mungkin, jadi tudung ni kalau boleh just siap-siap je kat tepi, dan kita boleh pakai tudung ni hari-hari ketika kita ada online meeting dengan our team. Okay, jadi nak pakai ni memang senang sangat. All you have to do is just sarung the inner. Jadi anak tudung ni dah memang dah siap dah. Okay, tak payah nak fikir nak pakai inner apa dengan tudung apa, semua ni dah memang datang sekali dengan attach dengan scarf. Okay, lepas tu ada dua tali kat belakang ni, kita ikat je. Okay. Okay, untuk bahagian depan ni sebenarnya untuk Azra-Semi Instant senang sangat nak pakai. Bahagian depan ni saya akan tarik belah kiri satu dan pegang belah kanan, jadi dia akan jadi macam L shape. Okay, dan lepas dah pegang macam ni, just drag ke atas kepala macam tu. Okay, so kita balancekan tudung belah kiri dan kanan. Dan untuk bahagian kiri ni, kat rumah ni tak payahlah nak pin bagi kemas sangat pun. Jadi untuk belah kiri ni kita bawa ke bahagian belakang macam tu, just straight nicely. Okay, untuk bahagian kanan ni dah pun siap. Okay, jadi kalau nak bagi tudung ni stay in place, kita bolehlah pin bahagian kanan ni, jadi tudung ni tak jatuh. Jadi kita pin je macam tu. Okay, dah siap. So you can go online with the whole team and you can have back-to-back meetings because tudung ni akan stay in place the whole time.